Eh, nak ke nak, kalau saya boleh ajar macam mana nak tukar follower jadi duit. Ha, inilah isu ramai usahawan berniaga guna Facebook tapi tak buat duit, tak buat sales. Mana taknya follower tak ada. Cuba check balik berapa korang punya follower di Facebook. Ha ha ha, berapa? Sikit kan? Follower ni penting babe, sebab bisnes yang tanpa pelanggan ibarat you all ni buat benda yang sia-sia. Dan bila tak ada follower, macam mana orang nak nampak, nak kenal, nak tahu tentang bisnes you ni wujud? Bisnes you ni boleh bantu dia. Jadi bila you all ada follower, orang senang nak nampak apa yang you all boleh bantu dia. Dia juga akan cepat untuk percaya kepada bisnes you. Ini apa yang berlaku kepada anak murid saya, nama dia Puan Carmelita. Kan, dia berniaga dalam bidang fashion. Dulu mula-mula dia tak ada follower, cenonet, sale dia tak sampai pun 10,000. Tapi bila dia naikkan follower dia, dan sekarang dia telah capai 390,000 follower. Ha, tengok Facebook dia ni ha. Dan apa yang berlaku, sale dia berjaya capai puluhan ribu, ratusan ribu, malah dia pernah capai 1 juta ringgit sebulan. Dan apa yang best, bila brand dikenali, baru-baru ni dia dapat anugerah daripada The Brand Laureate Award untuk the best brand Muslimah fashion. Jadi korang tak nak ke saya ajar topik macam mana nak tingkatkan follower ni nanti? Sebab saya akan spend masa dengan anda 2 hari, iaitu 28 dan 29 November ni, dalam sesi Roket Pemasaran Momentum Nak Tarik Pelanggan edisi Capai 10,000 Pertama Anda. Apa kata daftar sekarang dengan yuran promotion yang kita bagi ni? Bertindak untuk tahu macam mana nak tukarkan followers anda ni jadi duit dan jadi sale yang meroket. Daftar sekarang di naktarikpelanggan.com.